Majlis Khatam Al-Quran mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak sekolah, Dr. Tabi, semua guru-guru dan kaki tangan. Yang depan awak, saya nak tengok awak yang duduk di atas pentas ni bagi tahun 5 dan tahun 4 Khatam Quran. Sebab tu lah mama pagi-pagi kita suruh baca. Hari Khamis kita baca Yasin, Alhamdulillah. Kita melaksanakan setiap program tepat pada masa. Dibantu oleh Ustaz Azamirul Amin. Ultra Beats on the track.